Assalamualaikum. Hai semua. Assalamualaikum. Hari ini hari bulan dah masuk bulan ni ke belum? Belum eh? Hari ni dah hujung bulan. So maknanya grocery shopping. Cikgu sebenarnya bawa balik daripada kampung, daripada Melaka. Jadinya cikgu punya grocery shopping tu lewat sikit. And then sebelum ni cikgu ada pernah beli juga barang-barang macam runcit top up yang mana dah habis. Cikgu dah buat list lah apa yang nak beli. Tapi cikgu rasa mesti lebih daripada tu. Jomlah. Yo, kita pergi dekat aircon safe je kali ni dekat dengan rumah. Semua ada. Kita orang nak basuh kereta sambil-sambil tunggu tu eh. Sini. Dia basuh bersih tau kat sini. So korang jangan datang sini sebab nanti ramai. Okay. Betul tak ya? Jangan datang sini kan? Tapi sini bersih. Yelah sebab bersih tu lah. Jangan orang datang sini. Nanti kita basuh lambat. Siap. Ha, jangan viral. Ya Allah. Ayo. Ya, lepas ni tanam daun kunyit eh. Tau. Ya, tanam daun kunyit boleh? Ambil tu yang empat. Dia tiga kan? Tiga 16 kan? Tiga tahun, lima enam tahun. Ya, tiga tahun dah lah. Kan? Ini buat tu, dua tiga. Ha, ambil lah. Tiga tahun lah biar dah kan? Gula, garam. Kan jumpa minyak ni nak masak. Cik jumpa. Beli barang dapur tengok dia beli apa. Dah tutup yang tu tanpa kopi. Ya ni lah yang tanpa tepi tu. Hai sini. Ya RM12. Apa? Astaghfirullah. Dah lah jom jom. Dan ni, lain tujuan asal ni. Jomlah kita balik. RM1 je pun nak bayar balik. Cepat cepat cepat. Ha, nanti kena rajin-rajin brush teeth. Kan? Yes. Yes, ibu. Tuan dah siap beli barang dapur. Jadi dia nak balik. Sebab tadi dah makan. Masa dekat on the way nak balik sini kan. Kita orang singgah R&R. Jadi kita orang tak singgah makan dah lah. Terus balik. Nanti kita ke kemas. Jom. Dah siap basuh. Pokok dah tumpuk. Tengok ni. Hai, ni pun tumbuh bunga. Nampak tak? Thank you.
Ayah siang ikan. Rasa setakat tu je Cik T punya vlog. Cik T tak sempatlah nak buat detail macam kemas tu sebab lewat malam dah, nak lewat petang dah, jadi penat sebab balik shopping apa semua memang penat. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel kepada yang baru jumpa channel ni, okay? And yeah, see you guys next time in my next video. Bye bye. Assalamualaikum.